Saham Global brought to you exclusively by Max Atlantics. Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. Kita bertemu lagi dalam segmen Global Market Update untuk hari ini 13 Jun 2023. Jadi dalam segmen ini yang pertama kita akan melihat bagaimanakah dengan performance pasaran major currency, pasaran major cryptocurrency, pasaran major equities dan juga pasaran major commodities. Selepas daripada itu, kita akan melihat kalender ekonomi dan juga kita akan melihat bagaimanakah dengan keadaan pasaran-pasaran utama yang saya perhatikan sepanjang minggu. So, jangan ke mana-mana. Jadi, Stay yang deal. pertama sekali untuk pasaran major currency, Euro membuat peningkatan 0.14% berbanding dengan US Dollar semenjak daripada pembukaan pasaran minggu ini. Australian Dollar meningkat 0.13%. New Zealand dollar jatuh sedikit negatif 0.03%, Japanese yen jatuh negatif 0.06%, Canadian dollar jatuh negatif 0.22% GBP jatuh negatif 0.51% dan Swiss franc jatuh lebih banyak iaitu negatif 0.57%. Seterusnya untuk pasaran major cryptocurrency, XRP meningkat hampir 3.7% berbanding dengan US dollar sepanjang minggu ini diikuti dengan Litecoin meningkat 0.78%, Bitcoin meningkat 0.56%, Bitcoin Cash hampir tidak berubah. Ethereum jatuh negatif 0.63% berbanding dengan US Dollar. Multibank Group penaja segmen Coffee Time ini sedang mengadakan Global Demo Competition dengan total hadiah bernilai $300,000. Hadiah utama untuk trading competition ini ialah BMW i7. Wow! Seterusnya untuk setiap pusingan terdapat 3 hadiah juga iaitu hadiah pertama ialah $10,000. Hadiah kedua 3000 dolar dan hadiah ketiga ialah 2000 dolar. Jadi bagi kawan-kawan yang ingin menyertai demo competition ini, kawan-kawan boleh refer untuk keterangan lanjut di description di bawah video ini. Seterusnya untuk indeks-indeks equity global yang utama, Small Cap Russell 2000 meningkat 5.11% sepanjang minggu ini, diikuti dengan Brazil IBRX meningkat 4.02%, Hang Seng meningkat 2.26% Nikkei meningkat 2.13% dan Nasdaq masih lagi terus membuat peningkatan meningkat 1.85%. Manakala pasaran equity yang paling lemah ialah Australia ASX jatuh 2% minggu ini diikuti dengan London FTSE jatuh negatif 0.09%. Manakala pasaran yang paling meningkat untuk hari ini ialah Eurostock 50 meningkat 1.02% diikuti dengan Russell Small Cap yang masih juga membuat peningkatan sebanyak hampir 1. Manakala pasaran ekuiti yang paling lemah pada pagi inilah Australia ASX jatuh negatif 0.78%. Seterusnya untuk pasaran major commodity, sugar membuat peningkatan minggu ini sebanyak 4.06%. Corn meningkat 3.31% dan cocoa meningkat 2.72%. Manakala pasaran komoditi yang paling lemah ialah WTI jatuh negatif 6.67%. Copper jatuh negatif 0.43%. Untuk pembukaan hari ini, Kon membuat peningkatan yang paling baik iaitu meningkat hampir 2.2%. Manakala pasaran komoditi yang paling lemah untuk hari ini ialah pasaran kopi jatuh negatif 2.5%. Alright, seterusnya untuk kalender ekonomi, jadi semalam hari Isnin tidak terdapat sebarang laporan data ekonomi. Hari ini hari Selasa kita akan mendapat laporan CPI ataupun uh, inflation daripada US yang mana ini adalah laporan yang sangat-sangat dinantikan oleh pasaran yang mana CPI dijangka akan menurun eh, inflation di US dijangka akan menurun daripada 4.9% kepada 4.1%. Jadi kalau kita melihat kepada expectation analyst 4.1% ini adalah agak jauh daripada angka sebelum ini 4.9%. Jadi apakah inflation benar-benar turun begini banyak dari daripada 4.9 kepada 4.1 pada pandangan saya mungkin ini adalah terlalu optimis walau bagaimanapun kita akan menantikan laporan sebenar yang akan diumumkan pada malam nanti. Selain daripada itu terdapat ucapan daripada Bank of England Bailey yang dijadualkan pada malam. Bagaimanakah dengan performance pasaran dollar index? Jadi dollar index daripada semalam dilihat tidak membuat apa-apa pergerakan yang major, iaitu hanya bergerak di antara paras 1.0320 dan 1.0375. Overall saya melihat pasaran dollar index adalah berada dalam keadaan yang neutral pada masa ini dengan paras resistent yang paling hampir ialah di paras 1.0450 dan paras support yang paling hampir ialah di paras 1.0300. Jadi pada pandangan saya, pasaran mungkin akan membuat pergerakan yang lebih besar selepas daripada laporan CPI malam nanti. Jadi sekiranya laporan CPI yang dikeluarkan malam nanti adalah positif iaitu lebih tinggi daripada 4.1% maka saya menjangkakan dolar indeks akan kembali mencuba paras ketinggian 1.0450 dan mungkin boleh mencuba sehingga ke paras 1.0550. Walau bagaimanapun sekiranya kita mendapat data CPI di antara paras 4.1% dan ke bawah berkemungkinan dollar index akan membuat kejatuhan maybe akan jatuh sehingga ke paras 1.02 kembali. Jadi pergerakan seterusnya daripada dollar index ini adalah sangat-sangat bergantung kepada laporan CPI yang akan dikeluarkan pada malam nanti. Seterusnya untuk pasaran gold eh. Jadi gold juga masih lagi tidak membuat apa-apa pergerakan yang signifikan pada masa ini. Masih lagi berada dalam range di antara 1.940 dan juga 1.980. Jadi pandangan saya masih lagi kekal neutral untuk pasaran gold. Again pasaran menantikan laporan CPI pada malam nanti yang menegol dijangka akan membuat reaction terhadap pasaran US dollar selepas daripada pengumuman data CPI malam nanti. Seterusnya untuk indeks equity S&P 500 semalam berjaya memecahkan paras 4330 meningkat sehingga ke paras 4344. Jadi seperti yang saya telah diskus sepanjang beberapa minggu ini bahawa saya melihat S&P 500, Dow Jones Nasdaq adalah berada dalam keadaan yang bullish dan malam tadi pasaran terus membuat kenaikan lagi jadi kalau kita dapat lihat dekat sini S&P 500 telah pun berjaya melepasi ketinggian pada bulan Ogos 2022 dan sekiranya momentum bullish ini masih lagi boleh berterusan maka paras resisten yang seterusnya ialah di paras 4500 dan seterusnya paras ketinggian pada tahun 2021 ialah di paras 4800 eh jadi mungkin terlalu optimis untuk menjangkakan S&P 500 akan mencapai paras 4800 dalam tahun ini walaupun bagaimanapun mungkin boleh mencapai pai paras 4400 ataupun 4500 sehingga penghujung tahun ini. Anyway, pada masa ini paras resistance yang paling hampir ialah di paras round number 4400 dan paras support yang paling hampir pada masa ini ialah di paras 4250. Alright, seterusnya untuk pasaran Bitcoin. Jadi, seterusnya Bitcoin masih lagi berada dalam keadaan yang sideways dan membuat pergerakan yang sangat-sangat kecil eh, iaitu hanya bergerak di antara paras 25600 dan juga di paras 26,000. Overall pandangan saya Bitcoin masih lagi berada dalam keadaan yang bearish untuk short term ini dengan paras support yang paling hampir ialah di paras 25,000 dan paras resistance yang paling hampir ialah di paras 27,000 dan 28,000. Seterusnya untuk Seterusnya. pasaran US Oil WTI. Jadi semalam WTI membuat kejatuhan eh daripada paras 69.70 dolar jatuh kembali sehingga ke paras 66 dolar mencuba paras support sebelum ini. Pandangan saya WTI adalah berada dalam keadaan yang neutral tetapi pada masa ini lebih cenderung terhadap neutral bearish yang mana berkemungkinan boleh mencuba paras low sebelum ini iaitu di paras 63 dolar. Jadi apa yang kita dapat lihat dekat sini walaupun Arab Saudi cuba untuk untuk mempertahankan a, pasaran US oil daripada membuat kejatuhan dengan membuat pemotongan bekalan sebanyak 1 juta barrel, pasaran oil masih lagi terus jatuh pada masa ini. Jadi sebenarnya ini menunjukkan bahawa trader untuk pasaran oil menjangkakan ekonomi akan bertambah lemah pada tahun ini, especiallynya dengan data-data ekonomi yang keluar daripada China yang agak negatif pada muktahir ini eh. Overall para support seterusnya untuk WTI ialah di paras 62 dolar dan paras resisten yang lebih utama ialah di paras 75 dolar. Alright, jadi itulah global market update untuk hari ini. Again, apa yang saya kongsikan ini adalah pandangan saya terhadap pasaran dan pasaran boleh berubah pada bila-bila masa saja. Finally, semoga perkongsian ini bermanfaat. Saya sangat-sangat berterima kasih kepada kawan-kawan yang sentiasa menyokong channel ini, especiallynya yang sentiasa meninggalkan sepatah dua kata di ruangan komen. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.